ada satu perkara lagi hok duk dekat kita. Kita tanam buat perhiasan. Lepas tu dia manfaat untuk batuk lelah gelahak. Orang yang di batuk lepas tu kau tubik gelahak. Orang panggil tubik supaya dengan blender lah tekak nak nyawa tak boleh. Lepas tu lelah. Nak nyawa tak boleh. Hak ni dekat tangan kita sungguh nah. Mudah-mudah supaya nak baik tengok lu kata gapo. Tu duduk di depan tu. Nampak tak tu? Orang panggil kata lidah naga. Lin mangka nah supaya balik bahasa Sia mengikut balik bahasa Melayu mengikut bahasa Sia. Tapi ambil dia hak tua, sangat tua. Ha ni hak bawah ni sangat tua. Nah. Kita ambil mari tadi kita basuh nah. Basuh cuci. Okey. Nah, dia tua sangat ni. Sekarang pasal ni kita ambil selah. Mari kita mai buat macam mana. Kita ambil selah, kita mai buat macam mana. Mula-mula tu kita mari gunting dia kecil-kecil dulu nah. Kita mai gunting dia kecil-kecil dulu. Kita basuh dia sikit. Lepas tadi kita gunting. Kita basuh dia sikit. Okey. Takut pasir ya. Orang panggil lidah buaya. Lepas ada tu kita gunting lah. Kita gunting dia kecil-kecil. Satu lah ni air tak sampai dengan 1 liter nah. Jangan bubuh air banyak sangat. Satu lah ni tak sampai 1 liter. Lepas kita gelebuh biar gelegak. Dia nak pahit nah. Supaya royak taruh belah-belah dah. Orang hak tak berahi pahit, orang tak suka minum benda pahit tu memang susah sikit nah. Ni nah, supaya guting ni lah. Ha ni, guting bubuh dalam kah ni nah. Nah. Kita guting sudah, kita bubuh dalam tempat kita nak rebuh ni nah. Basuh kah? Okey. Kita basuh air sekali lagi. Setara ni bubuh air. Setara ni nah. 1 keping bubuh air 2 gelas cukup. 2 gelas ni cukup air nah. Supaya nak bubuh. Kalian ni dulu. Proof. Batuk lelah gelahak comel nah. Okey. Batuk air supaya nak bubuh 2 gelas. Sebab daun dia sikit nah. Kita bubuh 2 gelas. 1 2. Okey. Kita buka api. Okey, tengok. Biasa tu lidah buaya pasal ni kita tanam buat perhiasan nah. Ada belaka segenap buah rumah. Sebab dia kata-kata tu lah. Dia buat ular tak masuk dalam rumah. Dia takut, ular takut dia. Sengoti tak sengoti tu supaya tak tahu. Sebab apa? Bila buat tu ular tak masuk sungguh dalam rumah. Boleh ada sengoti nah. Lepas tu hak mustajab kali kalau tak si ular masuk dalam rumah, menyok selena buruk. Menyok selena hak kita guna dah tu. Mari cuah di tepi-tepi rumah. Hak tu sengoti sebenar-benar. Hak tu 100% nah. Tapi lidah ular ni ada kata kalau tanah dia tu ular tak masuk dalam rumah. Tak tahu supaya tak ada jumpa dengan ular. Tapi berjumpa dengan ular tu kita jiruh dengan minyak selenda buruk tu dia lari nah. Tapi gua ni tak biasa duk jumpa dengan dia. Tapi tanah mula-mula tu manfaat dia tu dia buat udara. Oksigen dia banyak dalam udara nah. Udara jadi molek jadi comel. Yang keduanya dia tumuk tu kita boleh buat ubat sakit kepala lutut boleh nah. Lepas tu banyak lagi manfaat dia supaya nak oyak sekaligus takut kita tak ingat. Tapi supaya buat sekara. Pada hari ni supaya mai buat pula satu perkara ni dengan supaya tak ada kerak ubung. Video supaya tu pakai panjang selalu dah. Takut kata kerak ubung tu buat tak sebenar pula nah. Di hari ni supaya tak ada kerak ubung. Pakai panjang. Hak semati supaya buat sungguh makan sendiri sungguh. Bukan kata kita buat tu untuk contoh
We demo tengok saja, kita sendiri tak berani nak makan bukan nah. Supi semua Supi buat klip tu Supi makan sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Bau mau. Bau tak buat sedap. Bau mau. Bau tak sedap. Pahit sikit-sikit. Pahit sikit-sikit tapi rasa tajam masuk dalam tekak. Boleh ada hak rasa kerah-kerah dalam tekak ni dah ya basuh. Basuh gelohok dalam tekak, lepas tu pergi basuh nyakit lelah dalam tekak. Boleh ada nah. Sebab berasa makan rasa cik-cik dalam tekak, tapi rasa ringan tekak. Rasa ringan tekak nah. Orang tani panggil ringan. Orang Malaysia boleh ada panggil ringan nah. Tak ada pahit mana boleh ada Supi ni berakhir makan benda pahit kalah mana tak tahu. Tapi tak ada pahit mana lah. Sabit tu satu lah dengan air 2 gelas. Rebuh we gelegak, lepas tu minum. Gelohok dalam tekak, batuk, kering tekak, blender dalam tekak boleh guna belaka. Lepas tu kalau anak kecil-kecil nak minum tu, kita minum sekadar sudu 2 sudu cukup lah. Kita orang tua ni 1 gelas biasa ni biasa. Satu gelas ni biasa nah, 1 gelas. Sebab apa ya kalau kita hajar minum herba ni buat kita tu sihat. Yang kedua tu orang panggil kata badan kita tu dia balan. Sebab bila kita makan gotu banyak, misal kata kita makan gula banyak, kita mai minum herba. Herba tu dia pergi belaga tu dia cabut benda manis tu tubik. Tu manfaat dia nah. Sampai mudah-mudah di hari ni supaya Supi dok royak banyak-banyak klip kata kita kena pandai kaji kata benda hak kita nak makan tu jadi manfaat ke mudarat, jadi kusiak ke, jadi apa. Sampai tu di hari ni mudah-mudahan nah kalau pia batuk, pia lelah, pia ada gelohok blender dalam tekak tu, lidah buaya apa boleh guna juga nah, insya-Allah nah dak tanah tepi-tepi rumah. Alhamdulillah pakak share, pakak pecek live belaka, beri semangat kepada Pak Supi nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.